Apa khabar semua? Apa khabar Izzat? Khabar baik. Apa khabar Izian? Apa khabar? Khabar baik. Khabar baik. Apa khabar Amar? Khabar baik. Ini pakai baju cantik ni nak kerana apa? Kerana raya. Kerana raya. Suka tak? Suka. Eh. Hari ni makan apa hari ni? Nasi lagi. Kuih. Makan apa? Makan nasi dengan kuih semua. Eh, Amar makan tidur. Apa? Mana tidur? Betul tidur. Okey, Amar. Amar makanan apa Amar suka? Sayuran. Sekarang semua ni budak dah banyak energi, yang banyak makan gula, kuih. Jadi semua out of control. Kontrol. Eh, kontrol. Kontrol. Amar tengok sini, Amar. Okey, jadi ni lepas ni nak pergi mana? Nak pergi raya. Raya. Pergi raya Om Mustafa. Eh, oh, rumah Ami Mustafa eh. Tinggal. Amar lepas ni nak pergi mana? Di mana? Tak tahu. Tidur. Amar cakap tidur tadi. Izian nak pergi mana? Izian. Nak pergi raya. Raya rumah siapa? Rumah kita. Yeah, okey. 30 ke? Tadi Amar Izzat kira sampai 100. Boleh kan? Sangat. Eh, boleh tadi Atuk tengok. Dah tak berani pula. Okey, Amar kira. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155,